Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam mana pelajar-pelajar teacher kat rumah? Teacher harap semuanya berada dalam keadaan sihat. Untuk hari ini, teacher akan sambung taklim kita tentang ikram muslimin. Menyempurnakan dengan penuh tanggungjawab perintah-perintah Allah SWT yang berkaitan dengan hamba-hamba Allah SWT yang lain dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dalam hal itu hendaklah mengambil kira kedudukan dan kemuliaan orang Islam. So, sini kita akan masuk pada ayat-ayat Al-Quran. Allah SWT berfirman, sesungguhnya seorang hamba sahaya lelaki yang beriman lebih baik daripada seorang lelaki musyrik yang merdeka, sekalipun keadaan lelaki musyrik merdeka itu menarik hati kamu. Al-Baqarah ayat 221. Dicakap ulang sekali lagi. Allah SWT berfirman, sesungguhnya seorang hamba sahaya lelaki yang beriman lebih baik daripada seorang lelaki musyrik yang merdeka, sekalipun keadaan lelaki musyrik merdeka itu menarik hati kamu. Surah Al-Baqarah ayat 221. Dicakap ulang sekali lagi. Allah SWT berfirman, sesungguhnya seorang hamba sahaya lelaki yang beriman lebih baik daripada seorang lelaki musyrik yang merdeka, sekalipun keadaan lelaki musyrik merdeka itu menarik hati kamu. Surah Al-Baqarah ayat 221. So, sini kita akan masuk pada hadis Nabi. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan kami supaya melayan orang ramai mengikut kedudukan dan martabat mereka. Dicakap ulang sekali lagi. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan kami supaya melayan orang ramai mengikut kedudukan dan martabat mereka. Dicakap ulang sekali lagi. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan kami supaya melayan orang ramai mengikut kedudukan dan martabat mereka. Sampai sini sahaja taklim kita pada hari ini. Semoga Allah memberikan kita taufik dan hidayahnya untuk kita amalkan apa yang kami dengar dan sampaikan kepada orang lain. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr.